Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, selamat bertemu dalam pengajian kita pada pagi ini sebagai menyambung perbincangan salat-salat sunat yang sangat-sangat digalak kita melakukannya. Hari ini sampai kita pada tajuk kelebihan bangun malam. Adapun kelebihan bangun di tengah malam memang banyak dan pahalanya pun besar. Kalau hendak disebutkan kelebihan bangun di tengah malam dari Al-Quran dan hadis, tentulah banyak sekali, sukar hendak dihitung satu persatu. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman kepada Rasulnya, Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Artinya, hei orang yang berselubung, bangunlah di tengah malam kecuali sedikit masa saja, seperdua darinya, atau kurangkan sedikit dari itu, atau lebih dari itu, dan bacalah Al-Quran itu dengan teratur. Ini Allah Subhanahu wa ta'ala menyeru Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan yang dikatakan, Ya ayyuhal muzammil, hei orang yang berselimut atau orang yang berselubung. Ya, jadi maknanya ayat ini turun semasa Nabi SAW sedang berselimut lah. Malaikat Jibril bawa ayat ini turun dan Nabi SAW bangun. Ya ayyuhal muzammil, hai orang yang berselimut. Ada dua ayat berkenaan dengan ya ayyuhal muzammil, ayat orang yang berselimut ni. Satu, ya ayyuhal muddatsir. Sebelum ini, ya ayyuhal muddatsir. Muddatsir itu pun berselimut juga. Jadi perkataan orang yang berselimut itu dua, al-muddatsir dengan al-muzammil. Jadi dua kali ayat turun, Nabi sedang berselimut, selubung sebenarnya, yang sebenarnya berselimut. Ya, dia kalau berselubung tu dia duduk, berselimut. Dua kali. Ya ayyuhal muddatsir itu, hai orang yang berselimut. Itu Nabi berselimut semasa satu hari dalam cerita turun wahyu. Setelah turun wahyu yang pertama, Nabi Muhammad SAW menunggu wahyu yang kedua agak lama. Jadi Nabi SAW rasa ingin nak dapat wahyu lagi, sangat rindukan wahyu itu. Jadi Nabi menunggu malaikat Jibril tak datang. Kemudian Nabi teringat, barangkali kalau aku pergi ke Gua Hira, penduduk sana, barangkali malaikat Jibril datang sana. Sebab wahyu yang pertama di mana? Di Gua Hira. Jadi Nabi rasa aku nak pergi Gua Hira. Nabi keluar dari rumah menuju ke Gua Hira. Tiba-tiba di satu kawasan di Mekah nama Ajiyad atau Jiyad, Nabi nampak malaikat Jibril terapung-rapung di antara langit dan bumi, di angkasa, terapung-rapung begitu besar badannya dan duduk atas kursi. Nabi lari balik rumah dan minta diselimutkan. Ketika itu malaikat Jibril datang ke rumah. Ya ayyuhal muddatsir, hei orang yang berselimut, qum, bangun, fa'anzir, beringat, wa rabbaka fakabbir, kebesaran Tuhanmu hendaklah kamu sebut, wa thiyabaka fatahhir, pakaianmu hendaklah kamu sucikan, warrujza fahjur, sesuatu yang keji itu nak ditinggalkan, taklah ditinggalkan, wala tamnun tastakthiru, jangan beri sikit nak minta banyak, wali rabbika fasbir, dan kerana Tuhan taklah sabar. Jadi ini ayat ni
Ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur la tamnun tastakbir wa rabbika fasbir. Ini ayat merupakan dasar bagi pendakwah macam mana nak dakwah kepada jalan Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi orang yang nak dakwah ni tak boleh banyak tidur, ya. Tak boleh banyak selimut, tak boleh banyak berehat. Itu hukum, ya, mesti keluar dakwah sini sana. Begitu Nabi SAW, ya. Itu satu. Dan ini ayyuhal muzammil ini selimut di waktu malam. Dan di sini ada 2-3 perkara yang saya nak terangkan berhubung dengan ayat-ayat semacam ini, ya. Satu daripada kelebihan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah Allah menyeru Nabi dengan nama, gelaran ataupun dengan sifat dan keadaan Nabi. Tidak menyeru Nabi dan tidak menyeru Nabi dengan nama betul atau nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi diseru dengan nama-nama gelaran, dan itu katanya menunjukkan Allah Subhanahu wa taala lebih menyayangi Rasulullah SAW. Atau dengan lain perkataan, panggilan-panggilan dengan nama-nama gelaran itu sebagai nama kemanjaan, manja-manja. Jadi Allah Ta'ala kiranya macam memanjakan lah Nabi SAW. Allah Ta'ala sayangkan Nabi. Oleh sebab itu Nabi disuruh, ya ayuhan Nabi, wahai Nabi. Ya ayuhan Rasul, wahai Rasul. Ya ayuhal muzammil, wahai orang yang muslimut. Ya ayuhal muddathir, wahai orang muslimut. Taha, hai Taha. Dan ada kata Yasin, juga nama Nabi SAW. Dan banyak. Dan tidak disuruh dalam ya Muhammad, tidak. Ya. Subhanalladzi asra bi'abdihi, hambanya. Begitu. Ya, itu satu kelebihan. Nabi-nabi yang lain disuruh dengan nama terus. Ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, ya Nuh, ya terus. Gitu. Ya. Itulah yang Allah Subhanahu wa taala kata dalam Quran, tilkar rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Itulah nabi-nabi atau rasul-rasul yang kami utamakan sebahagiannya atas sebahagian yang lain, ya. Itu kelebihan Allah taala berikan. Jadi itulah. Dan tentang bangun malam ini bagi Nabi Muhammad SAW wajib, bagi umat sunnah. Tetapi ada riwayat bagi Nabi Muhammad wajib di permulaan, di akhir waktu sunat juga. Kemudian firman-Nya lagi, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulutsail laili wa nisfahu wa thulutsahu wa ta'ifatun minal ladzina ma'aka. Artinya, sesungguhnya Tuhanmu mengetahui bahwasanya engkau bangun beribadat kurang dari 2/3 malam, dan 1/2-nya dan 1/3-nya, dan juga orang-orang yang bersama-sama denganmu, yakni ada orang-orang yang duduk di masjid itu bersama-sama bangun bersama Nabi SAW, ya. Firman-Nya lagi, wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Artinya, dan dari malam itu hendaklah engkau bangun bertahajud sebagai nafilah, yakni ibadat tambahan bagimu. Moga-moga Allah akan mengangkatmu ke tingkat yang terpuji. Ini semua ayat tadi, ya ayuhal muzammil dan seterusnya sampai ayat ini khusus bagi Nabi Muhammad SAW. Ya, Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi Muhammad SAW bangun malam dan akan memberikan derajat yang tinggi di akhirat nanti, yaitu al-maqam al-mahmud, asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Dan itu yang kita disuruh mendoakan, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati al-qa'imah ati sayyidana Muhammadan al-wasilata wal-fadilah wab'athhu maqaman mahmudan alladhi mu'attah. Ini 3 pangkat.
Ini semua dalam surga. Dan ada setengah mengatakan maqam Mahmud ini di padang mahsyar. Dan ada setengah mengatakan dalam surga. Yang dua dalam surga, al-wasilah wal fadilah. Ini dua pangkat darjat dalam surga. Dan maqam al-mahmud katanya di padang mahsyar. Apa itu maqam al-mahmud? Ada yang mentafsirkan al-maqam al-mahmud ialah asy-syafa'ah atau syafaat yang terbesar yang telah diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Sebagaimana yang telah sabit riwayatnya bahawa bila manusia itu di padang mahsyar, Allah Subhanahu wa taala mengilhamkan kepada mereka untuk mencari pertolongan. Mereka dalam kesusahan, dalam huru-hara hari kiamat. Panas, terik, peluh, melimpah-limpah. Ada orang yang peluh sampai ke pinggang, ada orang yang peluh tempat kaki, di bawah kaki, ada orang yang peluh, ada yang tenggelam dalam peluh. Huru-hara hari kiamat itu. Jadi pada masa huru-hara hari kiamat itulah Allah Subhanahu wa taala mengilhamkan kepada manusia supaya mencari pertolongan. Jadi pertolongannya itu ialah meminta syafaat daripada nabi-nabi dan rasul-rasul yang ada sama di dalam padang mahsyar. Jadilah tu mereka diilhamkan, langsung ada segolongan dari manusia ini berjumpa Nabi Adam, minta syafaat. Nabi Adam tidak bersedia, mengatakan nafsi, nafsi, diriku, aku tak sanggup, hari ini aku takut. Kemudian Nabi Adam pula beri cadangan, cuba pergi kepada Nuh juga nafsi, nafsi. Dicadangkan cuba pergi kepada Ibrahim kata nafsi, nafsi. Kemudian dicadangkan cuba pergi kepada Musa kata nafsi, nafsi. Dicadangkan pergi kepada Isa pun kata nafsi, nafsi. Saya takut hari ini diri saya saja yang saya fikirkan, orang lain saya tak sanggup nak tolong, saya pun belum tahu lagi. Itu ketakutan para anbiya dia. Jadi kalau kita tengok dalam riwayat ini bahawa para nabi itu takut bila dalam keadaan padang mahsyar. Apalagi kita ni manusia yang banyak dosa, banyak kesalahan, ya, pada nabi rasa takut, nafsi, nafsi. Tapi katanya cuba jumpa Muhammad dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah diberikan oleh Allah taala kurniaan dan dijanjikan untuknya, Nabi berkata, ummati, ummati, umatku, umatku. Aku tak tolong umatku. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meminta syafaat. Orang yang pertama meminta syafaat hari kiamat Nabi Muhammad, minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang diminta tu ialah minta dipercepatkan perkiraan. Itu yang diminta, dipercepatkan perkiraan. Allah Subhanahu wa taala perkenankan. Sebab itu Nabi SAW bersabda, ana awwalu syafi'in wa awwalu musyaffa'in. Saya orang yang pertama memintakan syafaat dan saya orang yang pertama diizinkan untuk beri syafaat. Jadi itu yang ada ditafsirkan, itulah al-maqam al-mahmud. Itu al-maqam. Ini dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dalam sebuah hadis Nabi SAW menerangkan, inna likulli nabiyyin da'watan mustajabah wa liya da'watun mustajabah wa inni khaba'tuha li ummati syafa'atan lahum yawmal qiyamah atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, tiap-tiap nabi itu ada doa yang dikabulkan Allah Subhanahu wa taala untuknya. Maknanya tiap-tiap nabi itu diberi oleh Allah taala satu peluang untuk minta apa sahaja, akan diberi. Jadi tiap-tiap nabi itu sudah minta dalam dunia, kita sudah dapat. Dan kata Nabi, saya juga punya tawaran itu, saya juga dapat itu, tetapi saya simpan untuk umat saya di hari kiamat. Jadi peluang yang diberikan kepada Nabi untuk minta apa saja yang kau nak minta, ya Muhammad, mintalah, nanti aku berikan, ya. Nabi kata minta hari kiamat. Itu yang dikatakan bila orang-orang Quraisy menentang Nabi Muhammad SAW, datang malaikat membawa tawaran daripada Allah, kalau engkau mau ini orang boleh dimusnahkan. Macam juga nabi-nabi dulu yang doakan umatnya sampai musnah dan sebagainya, engkau juga boleh diberikan ini. Nabi kata tidak, saya tak mau. Saya minta Allah Ta'ala beri hidayat pada mereka. Kalau mereka tak dapat hidayat, saya minta anak cucu mereka dapat hidayat. Itu doa Nabi. Jadi ini yang disimpan hari kiamat. Jadi nabi-nabi itu dah pakai permintaannya tu.
Nabi Muhammad belum pakai lagi. Dan Nabi Muhammad bukan untuk Nabi saja, untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu Nabi akan memintakan syafaat. Dan Allah Subhanahu wa taala pun mengizinkan. Lepas itu barulah nabi-nabi yang lain berani untuk memintakan syafaat bagi umat mereka. Jadi masing-masing nabi ada syafaat. Dan syafaat itu bukan setakat untuk nabi saja. Ada syafaatul ulama, syafaat para ulama. Ada syafaat para wali-wali Allah. Ya. Banyak. Dan ada syafaat anak bagi bapa. Bagi ibu bapa. Ini anak yang mana? Anak yang mati masa kecil, yang belum baligh. Ini diberikan oleh Allah Ta'ala ganjaran atau kurniaan. Anak ini boleh meminta sesuatu untuk bapaknya di akhirat nanti. Kalau takdirkan bapak itu masuk neraka ke apa, si anak boleh berdoa pada Allah Ta'ala, ya Allah, mintalah ibu bapa aku supaya masuk ke surga. Kemungkinan itu ada. Tapi dengan syarat, dalam dunia dulu, orang yang punya anak ini sabar menghadapi ujian Allah Ta'ala, kematian anak. Dan syukur atas nikmat Allah Ta'ala. Dan tidak merasa apa-apa. Ya, tidak merasa misalnya perasaan bahawa kenapa anak orang lain hidup, anak aku mati, kenapa begitu. Itu semua tak ada persoalan langsung. Lillahi ma'ata wa lillahi ma'akhad. Allah Ta'ala punya, kalau dia ambil pun atau dia beri pun, dia punya, serah pada Allah. Begitu punya ketabahan. Ini anak akan diizinkan memberi syafaat di akhirat. Tapi kalau orang yang punya diri itu, bapak itu mengeluh atau rasa tak menyumpah nasib atau apa, itu tak dapatlah. Ini kelebihan. Ini kelebihan bagi orang-orang yang betul-betul tahu darjat di akhirat. Itu yang Allah Ta'ala berikan, ya. Dan kenapa ada syafaat? Apakah Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan beri pertolongan secara langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hamba-hambanya? Yang pertama sekali Allah Ta'ala terangkan, man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idznih. Sesiapa pun tidak boleh meminta syafaat kepada Allah Ta'ala melainkan dengan izin Allah. Jadi yang nak minta syafaat ni pun dengan diizin oleh Allah. Kau boleh minta syafaat. Kalau tidak, tidak. Ya, dengan izin Allah. Kenapa Allah Ta'ala aturkan perkara ini pula di akhirat? Kenapakah tidak terus Allah Ta'ala memilih siapa yang nak diampunkan, siapa nak masuk ke syurga, siapa begitu, siapa begini. Sudah, itu keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Itu sudah terang, ya. Kenapa diberikan pula ini kepada para hamba ini tadi? Ini untuk menunjukkan kepada orang ramai yang nanti akan datang di padang mahsyar, yang semuanya dulu dalam dunia ada yang mendustakan hari kiamat, ada yang mendustakan nabi-nabi dan rasul-rasul, ada yang pandang rendah kepada sesama umat, ada yang tidak menghargakan orang yang perlu dihargakan, ada yang mementingkan dunia semata-mata. Nanti di akhirat Allah Ta'ala menunjukkan orang-orang yang kamu rasa dalam dunia dulu tidak penting, dan kamu tentang mereka, kamu tak dengar cakap mereka, atau kamu perkecil mereka, inilah kelebihannya sekarang di akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh kerana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi yang terakhir, dan diberi oleh Allah Ta'ala syariat yang terakhir, dan Nabi Muhammad dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan beberapa kemuliaan. Dan sejarah Nabi Muhammad dalam hidupnya terang dan nyata, tetapi berapa ramai orang yang mendustakannya. Dan berapa ramai orang yang memperkecil Nabi Muhammad SAW. Di sanalah nanti darjat Nabi Muhammad paling tinggi dan paling besar. Mengatasi segala-galanya, itu Allah Ta'ala punya pemberian. Kemudian datang pada Nabi yang lain. Kemudian datang orang-orang salihin. Ini orang dalam dunia dulu diperkecil-kecil orang, ya, tidak diperhargakan. Ataupun dirasakan ini orang tak ada apa gunanya, ya. Dan kita tak tahu dunia ini hanya selamat dengan adanya orang-orang yang bersalat. Dunia ini selamat tidak turun ke azab dengan adanya orang yang berzikir. Dunia ini selamat dengan adanya orang azab dan sebagainya. Ini keselamatan dunia. Kerana dia janjikan nanti akan dunia ini bila sampai masa saat yang dimusnahkan, tidak ada seorang bukan nak ibadah, orang yang menyebut kalimat Allah pun akan tak ada nanti bila sampai masa Allah Ta'ala nak memusnahkan dunia ini, ya. Sudah janjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bersyukur pada Allah, ada orang yang baik, ada orang salih, ada orang sembahyang, apa semua. Jadi kita kena memuliakan mereka, ya.
Dan mereka ini biasanya tidak minta dimuliakan, tapi kita sendiri mengetahui betapa baiknya orang-orang yang duduk di masjid bertasbih, berzikir dan sebagainya, ya. Nah, ini semua pemberian Allah Subhanahu wa taala. Itulah al-maqam al-mahmud, atau darjat yang paling tinggi diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di padang mahsyar. Kemudian ada dua lagi darjat, al-wasilah wal fadilah, itu diberikan di dalam syurga, ya. Dan saya baru juga terangkan perkara ini, saya tak tahu di mana, di sini kata di mana, iaitu kita ini kenapa kita mendoakan Nabi Muhammad, kita mendoakan ini untuk Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Ini kerana kita minta sama-sama dapat berkongsi dengan fadilat ini, ya, dapat share bahawa Nabi Muhammad diberikan kemuliaan, kita akan dapat kemuliaan juga dengan sebab kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata seorang penyair, bi akramir rusuli kunna akramal umami. Dengan sebab rasul yang mulia inilah kami jadi umat yang termulia. Alhamdulillah, dengan nikmat yang Allah Taala beri utusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah Taala sendiri ingatkan kita, laqad manallahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Laqad manallahu 'alal mu'minin. Allah Taala telah memberi kurniaan kepada orang mukminin dengan terutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, seorang nabi yang ummi yang membaca atas mereka kitab Allah dan mengajarkan mereka dan mengajarkan mereka ilmu dan hikmat, padahal sebelumnya mereka dalam kesesatan yang nyata. Ini nikmat Allah Subhanahu wa taala. Saudara sekalian, ini nikmat kita perlu selalu ingati dan perlu syukuri. Nikmatul Islam, wa kafa biha min ni'mah. Kita dapat nikmat Islam, dapat nikmat iman, dapat pula kita nikmat beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Banyak orang susah nak ibadat, susah nak semayang, susah nak baca kitab, susah nak belajar, susah nak apa. Bukan dia tak nak, susah bagi dia. Payah dirasakan yang pergi ke masjid macam satu bencana ataupun satu perkara yang paling besar sekali, susah bagi dia. Tapi dia pergi mana-mana semua senang. Untuk masuk masjid payah, untuk mendengar syarahan payah. Tak ada perasaan, ya, tak ada rasa pada mereka. Jadi itu rugi, itu tak dapat taufik dari Allah. Tapi kita untung, alhamdulillah, Allah Taala beri mudahkan kita ini bagi mendapatkan perkara yang baik. Nikmat Allah Subhanahu wa taala, ya. Kemudian firman Allah Subhanahu wa taala yang memuji kaum mukminin, tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Artinya mereka meninggalkan tempat tidurnya untuk memohon Tuhan mereka di dalam keadaan takut dan harap, dan mereka belanjakan sebahagian dari rezeki yang kami berikan kepada mereka. Ini yang menjadi ayat ini, yang menjadi dalil kita ini, tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Kalau ikut terjemahan perkataannya itu, tatajafa junubuhum 'anil madaji', renggang lembong mereka itu dari tempat tidur. Renggang. Tak pernah tidur betul-betul rapat, lenyap terus, tak boleh bangun, tidak. Tidur sekejap saja, bangun tengah malam bangun. Ini tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Senang bangun malam, senang ibadah pada waktu malam. Apa mereka buat? Yad'una rabbahum khaufan wa tam'an. Mereka berdoa pada Tuhan khauf, kerana takut daripada apa yang dijanjikan oleh Allah Taala, dan tamak kepada apa yang dijanjikan oleh Allah Taala daripada kebaikan. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan dari apa yang kami berikan kepada mereka, mereka belanjakan. Jadi orang yang beriman ni macam mana? Dari segi ibadat personal dia tu, dia tetap semayang tak tinggal, apa semua ibadah, zikir. Dan dari segi hubungan dengan masyarakat pun, mereka membelanjakan harta pada jalan Allah. Jadi maknanya bukan setakat sembahyang saja, zakat, infak fi sabilillah. Ini orang yang beriman. Ada setengah orang tu dia mencari pahala dengan salat saja, ya, dengan zakat tak mau dia. Sedih sayang harta, sebab manusia memang wa innahu li hubbil khairi la syadid. Manusia ni tentang harta ni sangat suka, sangat sayang benar. Jadi itu ujian. Ada pula orang suka derma-derma khairat-khairat ni pula, sembahyang pula dia tak nak. Dia jadi derma boleh, derma. Masjid tak masuk, tapi derma masjid dia derma. Sembahyang tidak. Yang betulnya sembahyang, derma pun derma. Ya. Hubungan dengan Allah, hubungan dengan sama hamba Allah. Ini dia. Ini orang-orang yang salihin ini, betul-betul, ya.
Kemudian Allah Ta'ala kata, fala ta'lamu nafsun, ayat yang selepas ini, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Sesuatu jiwa itu tidak tahu apa yang disimpankan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi dia, yang akan menyejukkan mata, yakni yang akan menyukakan hati dia di akhirat nanti. Wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun, sebagai balasan apa yang telah mereka lakukan. Jadi dengan bangun malamnya mereka beribadah, dengan infaknya mereka, dengan apa-apa lagi mereka buat, ini semua balasan disimpan oleh Allah Ta'ala. Ma ukhfiya lahum, disembunyikan oleh Allah. Tak tahu, betul juga tak tahu. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Kemudian, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Apa orang mukmin dengan orang fasik samakah? Tidak sama, kata Allah Subhanahu wa taala. Orang yang beriman dengan orang fasik tak sama. Orang yang beramal dengan orang yang tak beramal tak sama. Ya, inilah kelebihan Allah Subhanahu wa taala beri. Jadi tadi beberapa ayat untuk orang, untuk Nabi khusus, dan ini untuk orang mukminin, ya. Firman-Nya lagi, kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Artinya mereka, yakni orang-orang yang beriman, mempergunakan hanya sedikit saja dari waktu malam untuk tidur. Qalilan minal laili ma yahja'un, sikit tidur, ya, tak banyak tidur. Wabil ashari hum yastaghfirun, dan pada masa waktu sahur atau waktu dekat dengan subuh itu mereka meminta ampun. Disebut di sana tengah malam. Tengah malam itu lepas tengah malam, lepas separuh malam itu sudah masuk dalam sahur, ya, sampailah ke subuh. Apa mereka buat? Mereka beristighfar pada Allah. Istighfar, astaghfirullahal azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahal azim, astaghfirullah, zikir, ya, atau baca Quran atau apa sajalah. Dan Allah Ta'ala janjikan pada tiap-tiap malam, sepertiga malam yang terakhir, turun perintah Allah. Siapa mau minta ampun, ini saatnya. Siapa nak minta hajat, ini saatnya. Siapa nak bertobat, ini saatnya. Terbuka pintu rahmat Allah Ta'ala itu tiap-tiap malam. Tiap-tiap malam, sulsul lail akhir, sepertiga malam terakhir, ya. Apa dalam hadis dikatakan Tuhan turun, tapi tafsirannya perintah Tuhan turun. Yanzilu Rabbuna kulla lailatin ila sama'id dunya yaqulu hal mustaghfir, hal min ta'ib, hal min talibi hajatin wa unilul matalib. Siapa yang nak minta, siapa yang ada hajat dan sebagainya, doa pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah waktu malam istighfar, ya. Kemudian bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi, afdhalus salati ba'dal maktubati salatul lail. Artinya sembahyang yang paling utama sesudah sembahyang fardu ialah sembahyang di tengah malam. Sabdanya lagi, alaikum biqiyamil lail fa innahu da'bus salihin qablakum wa qurbatul lakum wa maghfaratun lisayyi'at wa manhatun 'anil itsmi wa matradatun lid-da'i minal jasad. Artinya, hendaklah kamu membiasakan diri bangun di tengah malam. Kerana yang demikian itu adalah amalan yang dibiasakan oleh orang-orang saleh sebelum kamu. Orang-orang saleh sebelum kamu itu mana siapa? Orang-orang ahlul kitab, ya, ahlul kitab. Ada di antara mereka yang bangun malam ibadah. Ini ahlul kitab yang betul daripada bangsa Yahudi dan Nasrani. Endahum, diorang ada bangun malam, ya. Satu daripadanya yang masuk Islam di akhir, Abdullah bin Salam. Ini orang-orang yang bangun malam berdiri ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. Banyak dalam Al-Quran ada beberapa ayat, ya. Mereka ini bangun malam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kata Nabi dibiasakan oleh orang-orang saleh sebelum kamu, yakni umat dahulu. Ia juga sebagai suatu cara untuk mendekatkan diri kepada Tuhan, menebus kesalahan, menebus dosa, mengampunkan dosa, menjauhkan diri dari dosa. Sebab bila bangun malam dapat berkat bangun malam ibadat, insya-Allah siang selamat daripada dosa, dan menyingkirkan penyakit dari tubuh. Matradatul da'i minal jasad, menyingkirkan penyakit dari tubuh, ya. Itu bangun malam.
Semayang, ibadah, doa. Ya. Ada orang bangun juga tengah malam, akhir malam exercise lagi. Sampai subuh. Ya, ada orang lepas subuh ada. Sembahyang malam bangun. Kadang-kadang kita punya exercise ni, kita force, ya. Kita tak nak ni tau. Tapi ni, mesti saya tak nak. Hati tu tak nak. Tak baiklah kalau hati tak senang exercise dengan cara terpaksa. Ya. Tapi kalau sembahyang ni hati kita senang lillahi ta'ala. Yang baik kan siapa? Yang kasih sakit pun Allah, yang baik pun Allah, yang baikkan pun Allah. Rujuklah pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ajal maut jangan disusahkan. Ajal maut tak sakit mesti mati juga. Ya, bukan orang sakit aja mati. Orang tak sakit pun mati. Kena langgar mati. Habis kita. Macam-macam. Alhamdulillah. Ya tak? Pasal mati tu tadi kira. Tapi sihat badan tu insya-Allah. Ya, ada cara-caranya. Satu daripadanya itulah. Orang salihin itu memang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan, ya. Tapi dengan senang hati kita beribadah pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu, kalau kita nak ibadah malam ni, kita kena adjust, ya, kita kena atur kita bedtime. Ya. Memanglah kalau kita dah tidur malam pukul 1, pukul 2, pukul 3, mana boleh bangun pukul 3? Tidur pukul 2 nak bangun pukul 3. Susah. Bukan senang. Kalau tidur pukul 2 bangun pukul 7. Ada pukul 8. Mesti mengatur diri. Tapi bila dah teratur, insya-Allah secara otomatik nanti akan jaga. Bila kita sudah tidur awal malam, ya, kita bangun dalam keadaan fresh, ibadah pada Allah. Yang pentingnya waktu hening, waktu senyap kita ibadah pada Allah. Itu kita kena atur diri kita. Ya. Dan bagi orang yang ada masa, orang yang sudah tak ada kerja apa semua, ada pencing apa, bolehlah dia tidur siang untuk menolongkan bangun malam. Dan tidur siang tu bukan pula sampai 3-4 jam. 1 jam tu dah paling banyak. Katanya sebaik-baik tidur naumus salihin, tidur salih pukul sebelum 1 jam sebelum zuhur. Lebih kurang 1 jam sebelum zuhur. Tidur. Dia kata tidur siang ni untuk menolongkan bangun malam. Dan satu lagi untuk menolongkan bangun malam, siapa nak sedang bangun malam, siang jangan buat maksiat. Kalau siang buat maksiat, mana susah nak bangun. Jadi siang jaga. Apa-apa perkara yang boleh mendatangkan dosa, jaga, insya-Allah bangun malam senang. Ya. Ini semua kurniaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sabdanya lagi, ayuhan nas afshus salam wa at'imut ta'am wasilul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Wahai sekalian manusia, sebarkan salam. Afshus salam. Di sini disebut keamanan. Ini satu tafsiran. Tapi sebarkan salam ni artinya berkirim-kirim salam lah kamu. Awak mana jumpa kirim salam? Ya. Dan boleh juga tafsir sebarkan keselamatan. Jangan buat durjana dalam dunia ni. Jangan buat kacau. Jangan buat kecoh. Afshus salam. Tapi banyak orang buat kecoh. Ada orang buat kecoh-kecoh sampai jadi perang manusia dalam dunia ni. Sama ada perang besar betul-betul, ataupun perang sama manusia. Buat fitnah, buat apa semua, cakap sampai orang berkeluarga semua bergaduh. Anak isteri bergaduh sama isteri bergaduh sama suami, anak-anak bergaduh pasal fitnah mulut orang. Ini bukan afsus salam, dia afsul apa lagi kita cakap. Ya, di dalam menyebarkan fitnah. Di dalam menyebarkan apa perkataan-perkataan yang boleh menimbulkan huru-hara. Itu bukan kerja orang beriman. Jadi kita bila kita nak bercakap tu, kita ingat apa akibat dari percakapan kita. Kadang-kadang satu perkataan percakapan kita ini mengakibatkan runtuh rumah tangga. Ya, berperang orang sesama manusia, bergaduh. Walaupun apa yang kita cakapkan itu betul. Walaupun apa yang kita cakapkan itu betul. Kita tak disuruh bercakap macam itu dan tak ada kena-mena kita. Apa lagi kalau yang cakapnya itu bohong? Lagi timbul masalah antara manusia. Sampai kan Islam mengatakan boleh kita berbohong untuk mengelakkan pergaduhan, untuk mengelakkan pertelingkahan. Katalah sahabat saya ni dengan sahabat saya ni ada bergaduh, ya. Kawan saya ni nampak saya jumpa dia, ya.
cakap. Dia pun barangkali ada dalam cakap hal ini. Kemudian dia jumpa saya. Dia kata, kau jumpa saya, apa dia cakap? Apakah boleh saya kata? Dia cakap begini, 1, 2, 3 sampai 10. Semua betul. Dia pun naik marah, gaduh. Dosa ni. Dosa. Tapi kalau saya kata, saya tak ada apa-apa dia cakap. Bahkan dia pun rasa menyesal, dia cakap baik terhadap awal. Bohong. Pahala. Sebab tak ada gaduh. Bukan? Itu sebab orang kata cakap betul boleh jadi berdosa dan cakap bohong boleh jadi berpahala. Kalau betul boleh memecah belahkan antara manusia dan bohong boleh memperdamaikan antara manusia. Itu jaga. Ya? Jadi afsyus salam, sebarkan keselamatan, kesejahteraan, keamanan. At'imut ta'am, berikanlah makan kepada orang yang susah. Ada kelebihan, bantu, tolong orang. Dalam sebuah hadis Nabi kata, beruntung, bertuah, ya, orang yang ada lebih-lebih cakap, dia tak cakap. Banyak yang dia boleh cakap, tapi dia tak cakap, dia simpan. Itu orang bertuah. Dan bertuah lagi, orang yang banyak lebih harta, dia tak simpan, dia kasih. Tapi sekarang kita lebih cakap, kita cakap, lebih harta kita apa? Simpan. Berlawanan daripada apa yang apa? Dikatakan oleh Nabi SAW. Beri makan kepada orang miskin. Hubungkan silaturrahim kepada kaum kerabat. Berziarah-ziarahlah antara kaum kerabat, saudara mara, adik-beradik. Kalau yang perlu ditolong dengan wang, kita tolong. Tak perlu ditolong dengan wang, kita datang, kita ziarah, kita beri apa, kita tunjukkan minat kita, ya, saudara mara kita. Sama ada munasabah-munasabah yang baik, hari raya, hari baik, bulan baik, atau apa saja, kita pergilah jenguk. Ini orang Melayu kata menjenguk saudara mara kita. Itu akan menimbulkan kemesraan dan itu sangat baik. Wasilul arham, dan itu perkara yang sangat-sangat diperlukan dalam Islam. Kerana memutuskan silaturahim ini dosa besar. Memutuskan silaturahim dosa besar. Wasilul arham. Ini dia. Wasallu bil lail wan nasu niyam. Sembahyang waktu malam sedang orang tidur. Sebab kebanyakan manusia ni malam tidur. Tadkhulul jannata bisalam. Kamu akan masuk surga dengan selamat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Sebarkan keamanan. Berikan makanan yang lebih kepada orang yang perlukan. Hubungi silaturahim. Sembahyang malam, masuk syurga dengan selamat. Allahumma anta salam minka salam wa ilaika ya'ud salam wa adkhilna jannata daras salam. Ya, ini semua dan perkara ini mudah. Ya. Sayyidina Mu'adz ibn Jabal, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia datang jumpa Rasulullah SAW. Dia kata, ya Rasulullah, dullani ala amalin yudkhiluni al-jannata wa yub'iduni 'anil nar. Ya Rasulullah, tunjukkanlah saya amalan yang boleh memasukkan saya ke syurga dan menjauhkan saya dari neraka. Nabi jawab pada dia, laqad sa'alta an 'azim. Yang kau tanya ni perkara besar, ya Mu'adz. Ni perkara besar. Nak masuk syurga, nak selamat dari neraka, apa nak amal ni? Besar perkara. Maknanya boleh jadi berat. Walakinnahu yasir ala man yassarallahu alaihi atau kama qala Nabi. Tetapi perkara ini mudah bagi orang yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yani perkara ini memang susah. Dan inilah apa kita kata, matlamat kita, dan inilah idam-idaman kita orang beragama Islam ni tadi, bukan? Nak masuk ke syurga. Ini jangan main-main, bukan senang. Tapi senang juga bagi orang yang disenangkan oleh Allah Ta'ala. Jadi kemudahan Allah Ta'ala beri. Oleh sebab itu orang yang beribadah ini senang dengan ibadahnya. Sebagaimana orang tidur senang dengan tidur. Kata lainnya ada dua orang, yang satu tidur, yang satu berdiri sembahyang. Ya. Bangun malam, ibadah, orang tidur. Katalah orang yang tidur ni terselit mata tengok dia ni sembahyang. Jangan kata kesian dia ni sembahyang, sebab dia sedap tidur. Ini pula kena sembahyang pula. Yang sembahyang ni pula kata kesian dia ni tidur tak dapat sembahyang. Jadi masing-masing senang dengan apa yang ada pada dia.
Ada orang senang dengan maksiat. Dia rasa tengok kesian orang yang pergi masjid ni. Pagi di masjid, duduk kat masjid, dengarkan ceramah ni. Kalau ceramah ni marah dia pun dia terima juga. Tak ada apa cerita. Kita duduk sedap, minum, makan, jalan-jalan, pergi temasya. Jadi masing-masing bernikmat dengan apa yang ada pada dia. Tapi nikmat yang hakiki, ini nikmat. Ya, nikmat zikrullah, ya, nikmat mengingati Allah. Dan lebih nikmat lagi kita insya-Allah di akhirat kerana amalan-amalan yang kita telah buat dalam dunia. Ya. Jadi bila Nabi kata kau minta yang berat, perkara yang kau minta ni besar, tapi dia mudah. Sebagai apa atas siapa yang dimudahkan oleh Allah SWT. Kemudian Nabi kata kau beriman pada Allah, kau sembah Allah, kau sembahyang apa yang kita buat dan bangun malam. Kemudian dia kata, ya Rasulullah, apa yang dapat mengawal saya, ya, mengikat saya supaya saya dapat membuat amalan ini dengan sempurna? Nabi kata, jaga lidah. Kemudian dia kata, kalau kita tak boleh bercakap banyak. Nabi kata, apa kau tak tahukah yang masuk ke orang neraka banyak apa pasal? Pasal apa? Lidah. Maksiat lidah di antara anggota badan kita ni, maksiat lidah ni yang paling banyak sekali. Cuba baca kitab Imam Ghazali. Maksiat lidah 1, 2, 3, 4, 5 sampai 20. Maksiat tangan adalah maksiat lidah. Itu untuk menolong kita beribadah pada Allah Subhanahu wa taala. Ini kita kena jaga. Dan hadis yang saya katakan tadi, hadis Muaz ini tadi ada dalam hadis 40 Imam An-Nawawi. Hadis 40 yang biasa. Ada dia punya uraian, ya, bagaimana Allah Taala Nabi SAW menunjukkan itu, ya. Inilah yang kita perlu buat, sebarkan keamanan, beri makan, hubungi silaturahim, sembahyang malam, nanti masuk syurga lah dengan selamat. Sabdanya lagi, salli minal lail walau kahal bisya. Artinya tunaikan sembahyang di tengah malam kendati pun setakat masa memerah susu. Sepemerah susu. Berapa lama lawan perah susu? 5 minit, 10 minit. Jadilah. Sikit pun ada lah. Dan sekarang peluang ada. Subuh kita dekat pukul 6. Apa tak boleh bangun pukul 5 ke 5.30 kan? Untuk sembahyang tahajud, sembahyang witir, sembahyang apa? Ini sembahyang jangan bermusim-musim. Ada orang sembahyang musim holiday. Ya, masa holiday sembahyang. Tidak, tiap-tiap malam, bukan banyak. Ya, sikit. Tiap-tiap malam. Atur masa kita, atur masa. Ya, kena atur masa. Paling kurang witir 3 rakaat. Paling kurang. Kalau boleh witir 11 rakaat. Itu alhamdulillah. Sebab qiyamul lail Nabi, tahajud Nabi, witir. Ya. Qiyamul lail Nabi, tahajud Nabi, witir. 11 maksimum. Tapi Nabi baca panjang ayat tu dalam berdiri lama tu. Sampai keras tumit Nabi kerana tiap-tiap malam bangun berdiri. Bayang. Malam di 10 Syaban itu Nabi sujud kami lama lagi. Bayang. Sampai Siti Aisyah ni takut. Jangan meninggal ke apa. Ya. Langsung Siti Aisyah garu tapak kaki Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad bergoyang. Alhamdulillah. Masih hidup lagi punya. Tengok senyap pada sujud. Berapa lama sujud pada Allah Subhanahu wa taala. Itu Nabi Muhammad yang telah diampunkan oleh Allah Taala segala dosanya kalau. Begitu bangun malamnya. Bagaimana kita yang banyak dosa? Jadi walau sekejap pun kena biasalah, biasakan, ya. Sabdanya lagi, syaraful mu'mini qiyamul lail wa 'izzuhu istighna'uhu 'anil nas. Artinya seorang mukmin akan menjadi mulia bila ia sanggup bangun di tengah malam, dan ia patut merasa megah bila ia tidak berhajat kepada apa yang ada di tangan orang lain. Yakni dia cukup dengan apa yang ada pada dia. Sabdanya lagi, man qama bi 10 ayatin lam yuktab minal ghafilin, wa man qama bi 100 ayatin kutiba minal qanitin, wa man qama bi 1000 ayatin kutiba minal muqantirin. Artinya, siapa yang bangun malam dengan membaca 10 ayat tidak akan ditulis dari golongan orang yang lalai. Jadi kalau ada senarai orang lalai, orang yang tiap-tiap malamnya ada bangun baca 10 malam daripada 10 ayat daripada Quran, itu tak masuk dalam senarai orang lalai. Tak lalai ini orang, tak lalai. Oleh sebab itu paling kurang kalau kita bangun malam
inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin lil albab alladziina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim hingga akhir surah Ali Imran. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Dengan jagalah peraturan, jangan bergerak betul-betul 3 kali ya kalau kita tak hafal. Atau kita amalkan apa yang sudah hafal. Amal bila sudah kuat amal hafal yang lain pula, amalkan lagi ya. Dan tak ada susah, jangan susah hati. Ada orang-orang ni rasa takut bila di tengah sembahyang baca ayat salah dia kelang kabut. Jangan kelang kabut bila ayat salah atau lupa, tak apalah, rukuk sajalah. Asal Fatihah jangan kelang kabut. Fatihah dah betul lah, insya-Allah ya. Kadang-kadang imam-imam kita ni dia dah hafal ayat, dia cuba nak baca ya, bacalah. Kalau stuck, Allahu Akbar, rukuk, tak ada masalah. Surah bukan mesti habiskan. Masuk rakaat kedua ingat, sambung, tak ada surah lain. Nanti lepas sembahyang praktis lagi lah betul. Tak ada masalah. Dan makmum tak boleh kata apa pasal ini, sebab dia takkan jangan ini berulang-ulang satu hal sambung ayat ni sampai tak tahu aja tak tahu ayat itu tak boleh. Kalau kita dah stuck, rukuk ya. Begitu juga sembahyang malam, begitulah. Kita cuba hafal, tak dapat, rukuk. Lepas itu tengok, murajaah. Siapa yang bangun malam dengan membaca 10 ayat tidak akan ditulis di golongan orang yang lalai. Siapa yang bangun malam dengan membaca 100 ayat akan ditulis di orang yang taat. Ini maknanya orang yang betul dah bertaat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan siapa yang bangun malam dengan membaca 1000 ayat akan ditulis dari golongan orang yang mempunyai banyak bekal akhirat. Di sini dia kata minal muqantirin, orang yang ada harta khazanah, harta kekayaan yang besar. Minal muqantirin. Muqantirin apa muqantir daripada qintar, yakni banyaklah harta dia. Banyak harta dia. Kalau dia bangun 1000 ayat ya, setiap malam 1000 ayat. Ya. Ulama ada mengira daripada, kalau tak silap saya, daripada tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, surah tabarak sampai akhir Quran itu 1000 ayat. Tabarak. Perkataan qintar, ini dia. Sebab dalam hadis dikatakan ditulis daripada orang yang mempunyai qintar harta, muqantirin, minal muqantirin, itu hadisnya, minal muqantirin. Terjemahannya dia kata banyak bekal akhirat, tapi kadar bekal itu apa? Muqantirin itu. Perkataan qintar menurut sebuah hadis lain ialah 12,000 uqiyah. Uqiyah ini timbangan emas ya. Apa kita kata bungkal, kata Melayu apa? Bungkal ke apa kan? 12,000 bungkal itu. Ya, macam gold bar itu. Ada 12,000. Itu satu qintar ya. Dan setiap satu uqiyah lebih utama dari isi yang ada di antara langit dan bumi. Jadi maknanya di akhirat nanti satu uqiyah itu begitu banyak sekali. Jadi banyaklah pahala dia ya. Kalau dia bangun malam membaca ayat Al-Quran. Kata setengah ulama pula, ini dia, dari surah Tabarakal Mulk hingga ke akhir Quran, juz 30, juz 29, 30, 1000 ayat. 1000 ayat. Lebih kurang, dah ada sini. Dalam sebuah hadis lain tersebut, inna minal laili la sa'atan la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alullaha khairan min amri dunya wal akhirah illa a'tahu iyyahu. Artinya sesungguhnya pada setiap malam ada suatu saat yang mana tiada seorang hamba muslim berada di saat itu lalu ia memohon sesuatu yang baik dari urusan dunia dan akhirat melainkan akan ditunaikan Allah permohonannya. Dengan lain perkataan, di waktu malam itu ada satu saat siapa-siapa yang meminta kena pada saat itu diberi oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang dia minta dari kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Kebaikan dunia dan kebaikan akhirat untuk dirinya dan untuk orang muslimin.
Tapi janganlah minta supaya dimusnahkan si bulan itu, supaya dihancurkan si bulan itu, ya. Supaya biar kena balak si anu pasal dia buat aku. Jangan, itu jangan, ya, itu jangan, ya. Dan boleh kabul juga, tapi itu ada perkiraan, kerana kita khawatir apa yang kita mintakan itu lebih besar daripada apa yang dia buat terhadap kita. Jadi hilangkan kita, nak dia berhutang dengan kita pula berhutang dengan dia balik. Jangan. Serahkan perkara kepada Allah Ta'ala. Kita minta kebaikan dunia dan akhirat saja untuk kita dan untuk kaum muslimin seluruh, ya. Perkara itu tetap ada pada setiap malam. Andai kata tiada ada hadis yang menyebut tentang kelebihan bangun malam dan beribadah di waktu malam kecuali hadis ini saja, nescaya telah memadai. Ya, maknanya kalau hadis ini saja satu pun cukuplah. Ini banyak pula hadis-hadis yang lain. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yanzilu Rabbuna ila sama'id dunya hina yabqa thuluthul lail al-akhir, fa yaqulu hal min da'in fa astajib lah. Hal min sa'ilin fa'atiyah, hal min mustaghfirin fa'aghfir lah." Artinya Tuhan kita turun ke langit dunia ketika tinggal sepertiga yang akhir dari waktu malam, lalu menyeru, adakah siapa yang mau memohon supaya aku mengabulkannya? Adakah siapa yang mau meminta supaya aku memberi kepadanya? Adakah siapa yang mau meminta keampunan supaya aku mengampuninya? Renungkanlah hadis-hadis ini dan hadis-hadis sebelumnya. Moga-moga Allah merahmati anda, dan tumpukanlah perhatian kepada kedua-dua hadis tersebut. Mudah-mudahan akan terbuka hatimu untuk bangun beribadah di tengah malam, dan akan lengkap pula kecergasanmu serta benar kemahuanmu padanya. Di sebalik itu akan lenyap pula perasaan malas dan lalai, dan akan hilang daripadamu keinginan suka banyak tidur yang menyebabkan hilangnya keberkatan umur dan habisnya masa dengan sia-sia. Kalau nak kira tidur kita biasa ni 1/3 umur kita dah hilang dari dah hilang dia punya, percuma saja. 24 jam 8 jam tidur, tinggal berapa? Dah tinggal 16 jam, ya. 16 jam 6 jam cakap kosong, buat. Okey, tinggal 10 jam. Habis makan itu ini semua berapa jam? Semayang berapa minit saja? 2 minit satu semayang, 5 semayang 50 minit, tak habis 1 jam. Tak sah ke tidak ke, betul ke tidak di tengah itu. Jadi sikit ibadah kita. Nasib baiklah Allah Ta'ala beri kita Lailatul Qadr khairun min alfi syahr. Itu Allah Ta'ala beri nikmat, ya, malam yang berkelebihan. Itu betul. Dan di sini perhatian kepada kaum ibu. Kaum ibu ni tak juga bangun malam. Okey? Tapi ingat, yang ada suami kena buat peraturan betul-betul. Jangan tengah-tengah malam bangun semayang. Habis suami tidur atau suami terbuka mata tengok dia semayang, ya. Tak apa perasaan suami ini pula. Ini semua suami ada macam-macam perasaan, ya. Jadi kena jaga, kena faham suami, ya. Kalau nak bangun malam kena mintalah beritahu izin bangun malam semayang, ya, bila nak semayang semua. Dan Nabi SAW bangun sembahyang malam yang lama tu, Siti Aisyah diajak bangun kemudian saja, di akhir. Kalau awal-awal tu Nabi sendiri. Tapi orang laki-laki jangan apa namanya, kita kata kena minta izin isteri ke apa, tidaklah sembahyang-sembahyang macam biasa. Cuma kewajipan terhadap isteri itu jagalah. Cuma kalau ada masa yang lebih daripada yang sepatutnya sehingga layanan terhadap isteri atau terhadap suami itu ada masalah, itu kita kena jaga, ya, itu kena jaga. Sebab itu juga daripada kerukunan rumah tangga yang kita jaga. Jadi kita pandailah adjust time kita, jangan kita salah bawa pula, ya. Banyak juga cerita orang beribadah siang malam, pagi isteri beribadah malam, suami beribadah semua, akhirnya rumah tangga dia kacau-kacau. Ini pun masalah. Pada malam di Syaban itu yang ada cerita Nabi SAW malam nisfu Sya'ban. Nabi dah bagi di samping isteri, ya kan? Sampai agak tak lama Nabi baring, Nabi bangun.
Nabi ambil baju, pakai, keluar dari rumah. Siti Aisyah tersadar perkara tu, sebab dia sadar Nabi dah baring sebelah dia. Nabi bangun. Kemudian dia rasa, Siti Aisyah timbul perasaan, ini Nabi marah kah? Atau Nabi nak pergi rumah isteri lain kah? Atau apa? Nabi keluar, dia pun bangun ikut keluar dari belakang. Nak tengok Nabi pergi. Siti Aisyah ikutnya Nabi, rupanya Nabi masuk ke Al-Baqi', kubur Al-Baqi'. Bila beliau ni nampak Nabi masuk Al-Baqi', beliau pun balik. Dan beliau dah rasa agak buat kesilapan dah, kerana sangka yang kurang baik terhadap Rasulullah. Jadi gelisah. Kemudian Nabi perasan lah, sebab Nabi, ya, siapa ada kat belakang Nabi perasan. Sallallahu alaihi wasallam, ini satu daripada khususiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia tahu siapa ada kat belakang dia. Ada riwayat mengatakan Nabi ada panca indera yang ke-6 di belakang, melihat ke belakang sallallahu alaihi wasallam. Ada riwayat memang Allah Taala beritahu siapa ada kat belakang. Oleh sebab itu Nabi SAW kalau berjalan suruh orang kat depan, Nabi kat belakang. Belakang aku biar malaikat, kata Nabi, jangan manusia di belakang. Sebab nanti manusia di belakang dia tak tahu yang Nabi boleh nampak apa dia buat, ditunjuk ke belakang, Nabi nampak kan, jadi berdosa pula dia. Jadi biar kamu ke depan, biar belakang aku malaikat, kata Nabi. Dalam Maulud, wa yamshi khalfa ashabihi wa yaqulu khallu dhahri lil malaikati ruhaniyah. Dalam tadi sebut Nabi jalan di belakang sahabat, dan dia kata biar belakang aku itu untuk malaikat saja yang berjalan. Itu Nabi nampak. Kemudian bila Nabi balik, Siti Aisyah ni baringlah macam biasa lah, macam tak ada berlaku apa-apa lah. Tapi Nabi nampak ini apa, dadanya tu gelombang. Nafas tu naik. Nabi kata, apa sah aku tengok kau punya nafas tu naik? Baru dia kata, ya Rasulullah, tadi saya sadar Tuhan bangun keluar apa semua video ini, dan saya punya perasaan macam perasaan perempuan-perempuan lain juga lah, kata dia. Ya, jadi saya khawatir. Ya, kemudian Nabi kata, ya Aisyah, apakah kau takut Allah dan Rasulnya tak adil terhadapmu? Nabi kata Allah dan Rasul tu. Jadi perkahwinan dengan Siti Aisyah ni bukan sebarang perkahwinan. Ya. Allah dan Rasul tak adil terhadapmu. Kau dah jadi isteri aku mesti adil. Nanti perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Siti Aisyah, ya Rasulullah, bukan begitu perasaan saya, tapi saya datang perasaan wanita biasa. Kemudian kata dia, bila saya tengok Tuhan masuk kubur, saya pun baliklah. Kemudian Nabi kata, ya Aisyah, kemudian Siti Aisyah tanya, apa sebab Tuhan pergi kubur malam-malam? Kata Nabi, ya Aisyah, ini malam-malam nisfu Sya'ban. Malam ini Allah Ta'ala turunkan keampunan yang banyak atas umat-umat yang beribadah dan beriman ini. Dan aku minta kepada Allah, sahabat aku yang sudah meninggal pun diberi bahagian seperti mana yang dibagi pada malam ini. Sebab Nabi pergi ke kubur, doa, minta Allah, ya Allah, ampuni orang-orang ini, berikan rahmat pada orang yang sudah meninggal sebagainya. Itu kelebihan malam nisfu Sya'ban. Kemudian Nabi nak teruskan ibadah. Nabi tahu sekarang perasaan isterinya. Ini kita nak ambil pelajaran, tahu perasaan isteri. Nabi kata, ya Aisyah, engkau izinkan tidak aku malam ini nak terus ibadah? Kata Siti Aisyah, saya tak menghalanglah antara Tuhan dengan Tuhan. Janganlah. Jadi maknanya itu ketisi lah terhadap isteri lah. Mesti ada ketisi sikit lah. Pandai-pandai lah kita kalau nak ibadah malam, kenapa. Kalau dah suami kena ketisi dengan isteri, isteri lebih lagi kena ketisi dengan apa? Dengan suami, kena jaga semua, ya. Wow, alam, kita cakap sikit. Kita cakap apa nak, jangan perempuan marah. Okey. Sabda Rasulullah SAW, aqrabu, di mana tadi kita? Renungkanlah hadis ini, ya. Tersebut dalam satu asar. Asar ini, asar, ya, tidak dapat dan dipastikan sama ada itu hadis Nabi atau perkataan sahabat atau perkataan tabi'in, ya. Jadi disebut asar saja. Kata-kata orang-orang yang sebelum kita lah, daripada sahabat atau tabi'in, ataupun mungkin Nabi, tapi tidak disebut khabar atau hadis kerana mungkin sanadnya tak ada. Ya, nak dipastikan itu hadis kena ada dia punya sanad, kena ada riwayatnya siapa,
Ini kadang-kadang sanad tak dapat diketahui riwayat, tapi asarnya ada, perkataannya ada, disebut dalam asar. Orang yang suka banyak tidur di waktu malam akan datang di hari kiamat sebagai seorang yang fakir. Pasal dia tak ada simpan apa-apa harta. Ya. Yang lain pula berkata sesungguhnya 2 rakaat di tengah malam itu adalah satu daripada perbendaharaan kebajikan. 2 rakaat di tengah malam merupakan satu harta. Yang mana kalau kita ada harta dalam dunia yang kita simpan, itulah harta untuk akhirat. 2 rakaat bangun tengah malam. Sudah merupakan harta kita di akhirat. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih fi jawfil lail, fa idza istata'ta an takuna musalliyan fi dhalikal waqti fakun." Artinya, masa hamba amat hampir kepada Tuhannya ialah di waktu tengah malam. Jika boleh sembahyang pada waktu itu, sembahyanglah. Kalau tak berzikir, kalau tak boleh berzikirlah. Katalah mengantuk benar, bangun tengah malam terjaga, ya, ngantuk sangat, sebab itu nak tidur balik, ya, ataupun ibu yang kecil. Ada orang banyak, cerita orang banyak bangun tengah malam ni, bangun ibu yang kecil lah, sebab itu tidur balik. Nanti bangun malam, ya, apalagi kalau ada penyakit, banyak kali bangun, ya. Tapi masa bangun tu ada zikrullah, ya, kurang-kurangnya la ilaha illallah, ingat Allah subhanahu wa ta'ala, atau baca 10 ayat yang terakhir daripada surah Imran. Sabdanya lagi, yuhsyarun nasu fi sa'idin wahidin fayunadi munadin ayna alladhina kanat tatajafa junubuhum 'anil madaji' fayaqumuna hum qalil fayadkhuluna al-jannata bighairi hisab. Artinya manusia akan dikumpulkan pada hari kiamat di suatu padang mahsyar. Lalu suatu suara menyeru, mana dia orang-orang yang telah meninggalkan tempat tidurnya kerana beribadat di tengah malam. Mereka lalu tampil ke hadapan dan bilangan mereka yang kecil sahaja. Lalu mereka dibenarkan masuk surga tanpa hisab, tanpa kira-kira. Dan Nabi SAW dah kata, "Thuluthun yadkhuluna al-jannata bighairi hisab." Ada sepertiga daripada umatku yang masuk ke syurga tanpa kira-kira. Sepertiga. Dan sepertiga itu dikatakan 70,000, 70,000, 70,000, ya. Tapi Nabi kata, ya Allah, sikit ini. Tapi kalau zaman Nabi itu banyak. Pasal umat zaman Nabi tak apa-apa, tapi seolah-olah Nabi tahu ni umat aku nanti berapa banyak ni. Kalau 70,000 aja, apa hal yang akhir ni semua? Mana boleh masuk? Kita sekarang berapa? Kita merupakan 1/3 masyarakat dunia ni, ya. Berapa bilion? Kalau 70,000 aja sikit lah, ya. Tapi Allah Ta'ala dalam hadis disebutkan, bila Nabi minta lebih, ya Allah minta lebih, Allah Ta'ala kata lebih. 70,000 tu tiap-tiap seorang memberi syafaat kepada 70,000. 70,000 tiap-tiap seorang 70,000. Masya Allah. Itu syafaat, ya. Jadi yang 70,000 ni, ya, yang 1/3 ni, ini yang betul-betul bersih punya tau. Dia punya bangun lillahi ta'ala bersih betul, Allah Ta'ala terima pure, tak ada apa-apa salah. Ini dia. Yang lain banyak bangun, tapi ada persoalan. Kita punya abang ada campur, ya. Macam juga apa yang kita dapat hasil dalam dunia ni, ada bersih atau bersih kan? Yang bersih itu berapa? Sikit. Kalau kita pergi ambil emas dalam lombong pun nak bersih-bersihkan, tinggal emasnya sikit, ya. Jadi itu yang 70,000 ni yang bersih. Itu yang sempurna hari Arafah tu, bukan? Sudah saya ceritakan. Ada seorang wali Allah yang berdiri di padang Arafah, ya. Kemudian dia terlelap, dia semacam dengar suara gaib atau dia mimpi bahawa yang ada dalam padang Arafah ni sekarang ada 600,000. Ya, 600,000 berdiri di padang Arafah. Tetapi yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala 6 orang saja. Dari 600,000, 6 orang saja. Orang ni terjaga dari tidur, lalu dia menangis. Apa macam ini? Bolehkah dia masuk dari 6 orang, dalam 6 orang ni?
Jadi 600,000 cuma nak pakai 6 saja ni. Yang lain semua tak ada apa cerita. Bagaimana aku ni? Wah, dia menangis. Dia terlelap lagi. Dengar lagi suara ataupun ada orang beritahu pada dia. Yang berhenti, yang berdiri di pada Arafah 6,000, yang dikabulkan 6 orang, tetapi tiap-tiap seorang dari 6 orang ni diizinkan memberi syafaat kepada 100,000 orang. Jadi kalau 6 orang dia jawab 100,000, semua ampun dengan sebab 6 orang ini. Jadi ini satu pengajaran bagi kita sekalian, iaitu kita mau berjamaah. Berjamaah dalam apa hal pun. Berdoa, sembahyang jemaah dan sebagainya. Itu fadilatnya lebih, ya. Kalau kita ada kekurangan pun, oleh sebab kita dah masuk dalam jemaah dan ada orang yang dalam jemaah itu orang yang baik, Allah Taala terima kita sama-sama. Itu yang pentingnya. Sebab itu bila kita duduk di Arafah, alhamdulillah, berapa banyak wali-wali Allah dalam padang Arafah. Orang yang datang betul-betul kerana Allah, Allah tahu hati dia. Kesembahyang Masjidil Haram, banyak awliya Allah dalam Masjidil Haram. Wah, ini semua satu-satu peluang besar bagi kita. Kita bisa sembahyang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita dapat pahala. Ya. Pokoknya jangan kita rasakan diri kita tu lebih dari orang lain. Orang lain tu lebih. Kita ni nombak aja. Ya, nombak, ya. Banyak orang yang lebih dari kita. Memanglah bangun malam itu merupakan perkara yang berat sekali ke atas diri, dan terutama sekali sudah tidur nyenyak. Bisa tidur nyenyak, apalagi kalau siang malam pada siang makan banyak, malam tidur pun nyenyak, nak bangun susah. Ya. Akan tetapi ia boleh menjadi ringan bila telah dilazim dan dibiasakan, serta bersabar atas kesukarannya dan memaksa diri pada permulaan. Mula-mula nak bangun tu kena lawan, nak paksa diri. Ya. Carilah benda-benda yang boleh mencerdaskan, ya, asal halal lah, jangan pula pergi makan derak ke apa nak bangun malam, ya. Minum kopi pun ada derak juga, ya. Kopi untuk fresh kan, ya, untuk ibadah pada Allah Subhanahu wa taala, ya. Tapi banyak orang Islam ni, ya, dan mungkin kena pada anak buah kita juga, bila ada World Cup, ini bangun malam senang betul untuk dia orang nampak. Bagi pergi kerja fresh ni tu. Ya. Dia boleh sedia kopi, dia boleh sedia apa untuk subhanallah. Heran kita. Untuk ibadah langsung tak ada. Subuh nak bangun terkial-kial, tapi bila World Cup semua boleh bangun senang-senang. Dunia. Lama pula tu bukan satu hari dua hari, sebulan lah. Terus program tetap. Ada yang nak tidur siang pula tu pasal bangun malam. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu. Inilah permainan hidup dunia. Untuk main-main ni kita betul-betul jaga, tapi untuk serius akhirat tak ada yang nak jaga. Ya. Hendak penyakit manusia. Ya Allah, ya. Tetap sabar atas kesukarannya dan memaksa diri pada permulaan. Sudah itu, yakinlah bahawa hati akan merasa lapang untuk berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, dan akan terasalah pula kelezatan munajat kepadanya. Munajat ni artinya bermunajat pada Allah, kita bercakap pada Allah Subhanahu wa taala, namanya munajat. Munajat, kita berdoa, ya Allah, ya Tuhanku, ya. Ya, dan ada kalau orang-orang wali Allah tu bersyair, berpantun dia. Aulia pantun-pantun dan syair-syair kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Tiap-tiap wali dan tiap pantun ada dia punya syair. Habib Abdullah Al-Haddad ada dia punya dewan. Ya, itu dinamakan dewan. Dia punya syair pantun dalam berbagai-bagai masalah. Dibaca orang dewannya itu, munajatnya dalam bentuk syair dan pantun. Syair Ibn Al-Farid, satu orang wali Allah, Ibn Al-Farid, dia buku syair macam ini panjang, tebal macam ini. Tak berapa ribu syair dan pantun, semuanya munajat kepada Allah Subhanahu wa taala, itu munajat, ya. Tapi kita tak payah pantun lah, baca doa sajalah, ya. Kalau nak baca munajat mereka, baca munajat kepadanya dan kemanisan khalwat dengannya, duduk dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu ia tidak akan merasa puas untuk bangun malam saja, apatah lagi perasaan malas dan bosan itu akan tertolak jauh daripadanya. Perkara serupa ini sering berlaku kepada para salihin dan hamba-hamba Allah
hingga setengah mereka itu berkata, seandainya ahli surga itu sering melakukan seperti yang kami lakukan kini, tentulah mereka akan berada dalam kehidupan yang bahagia sekali. Dalam surga pun mereka merasakan itu nikmat kau dapat menajat kepada Allah. Tapi Allah Ta'ala beri balasan di surga. Nikmat yang paling besar dalam surga melihat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, melihat kepada Allah. Itu nikmat. Kalau dalam dunia kita munajat, di akhirat kita melihat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang lain perlu berkata, selama 40 tahun berlalu, tidak suatu pun yang menduka-citakan aku kecuali terbitnya fajar pagi. Bila terbit fajar aku sedih. Masuk maghrib aku senang hati. Pasal apa? Masuk maghrib, masuk malam nak ibadah. Pagi sedih, pasal takut tak jumpa malam. Takut tak jumpa malam. Yang lain berkata lagi, orang yang beribadat di waktu malam itu lebih merasa lazat dengan amalannya daripada orang yang berplesir dengan pelesirannya. Yang lain lagi, kalaulah tidak kerana beribadat di waktu malam dan bertemu dengan kawan-kawan yang satu tujuan kepada Allah, nescaya aku tidak ingin hidup lagi di dunia ini. Jadi aku ingin panjang umur dalam dunia ini untuk bangun malam beribadat dan untuk jumpa kawan-kawan yang menolong kepada Allah, menolong kepada jalan Allah, kawan-kawan yang saling menasihati. Ya, yang dikatakan al-ikhwah fillah, saudara dalam urusan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang terdapat banyak cerita-cerita mengenai orang-orang yang beribadat di waktu malam itu, sehingga ada setengah mereka bersembahyang subuh dengan wuduk sembahyang isyak radhiyallahu anhu. Ya, sembahyang isyak punya wuduk tu dia terus tak tidur, terus sembahyang sampai pagi. Ya. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulaikal ladzina hadallahu fa bihudahum muqtadih. Artinya mereka itulah orang yang dipimpin oleh Tuhan, maka dengan pimpinan mereka itulah hendaklah kita, hendaklah engkau turut. Maknanya ikutlah pimpinan orang yang dapat pimpinan dari Allah yang beribadah. Jadi kita ini yang sudah ibadah waktu malam dah biasa, alhamdulillah, teruskan dan tambahkanlah. Dan yang belum, cuba-cubalah, ya. Walaupun dengan 2 rakaat, lazimkan diri bangun sebelum subuh, walaupun sekejap, untuk 3 rakaat witir, ya, walaupun untuk 2 rakaat tahajud. Dan lepas subuh, cuba duduk sampai terbit matahari, sembahyang 2 rakaat sunat isyraq, agak-agak lepas 10 minit. Itu dapat pahala haji, pahala umrah. Ada hadis-hadis macam-macam dalam perkara. Ya. Lazimkanlah dirimu bangun di tengah malam, moga-moga Allah merahmatimu. Peliharalah dia dan perbanyakkanlah ibadah padanya. Jadikanlah dirimu itu tergolong orang-orang yang berjalan di atas bumi dengan bersopan santun. Dan apabila orang yang bodoh-bodoh mengemukakan pertanyaan kepadanya, mereka menjawab, selamat. Ini terjemahan dari beberapa ayat. Wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama walladzina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Wa ibadur rahman, hamba-hamba Tuhan yang bersifat rahman. Wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi haun, mereka yang jalan di muka bumi dengan sopan santun atau dengan tidak menunjukkan kesombongan. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salam, bila ada orang jahil mengajak mereka bertengkar ke bergaduh, kata dekat mereka kata assalamualaikum, tak ada cakap banyak. Kemudian walladzina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, orang yang malam-malamnya hanya sujud dan bangun sujud untuk ibadah kepada Allah SWT. Saudara-saudara baca sifat-sifat orang yang menjadi hamba Ar-Rahman dalam surah Al-Furqan, ada beberapa ayat. Bermula dari wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salam. Ya. Dan mereka yang sentiasa bersujud dan berdiri menyembah Allah. Ini alladzina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Contohilah mereka itu dalam sifat-sifatnya sebagaimana disebutkan oleh Allah Ta'ala dalam Quran, dalam Al-Quran surah Al-Furqan. Ya, ada satu surah Al-Furqan. Kalaupun tidak boleh beribadat banyak di waktu malam, jangan sampai sedikit pun tidak boleh juga. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Bacalah sedikit sebanyak Al-Quran. Kalau tak boleh baca banyak, baca sedikit. Ini baca masuk dalam sembahyang, dalam sembahyang. Tapi kalau sembahyang 2 rakaat kemudian baca Quran pun boleh juga, tak ada masalah, ya. Yakni membaca sedikit sebanyak Al-Quran dan mendirikan ibadah di waktu malam. Sabda Rasulullah SAW, "Alaikum biqiyamil lail walau raka'ah." Artinya hendaklah kamu beribadat di waktu malam meskipun setakat 1 rakaat saja. Witir 1 rakaat. 3 pun tak boleh ni. Dengan 1. 1 lah. Ni 1 pun tak boleh. Alangkah baik dan bagus sekali bagi orang yang menghafal Al-Quran Al-Karim. Maksud dia, supaya membaca setiap malam di waktu bangun beribadah di tengah malam, sekalipun sedikit saja darinya, seraya membaca satu persatu dari awal Quran hingga akhirnya. Ya, itu yang digalakkan. Agar ia boleh mengkhatamkan Quran dalam ibadahnya di tengah malam pada sebulan sekali, ataupun setiap 40 hari sekali, ataupun kurang, ataupun lebih daripada itu menurut kecergasan dan kedaya upayaannya. Kita habiskan sikit dari sini. Sabda Rasulullah SAW, "Habbul a'mal ilallah adwamuha wa inqadha." Lazimkan yang sedikit dari banyak yang terputus-putus. Maknanya kalau dah mulai buat tu, buatlah selalu. Ya, biar sikit. Lepas itu kita tambah. Ya, tambah. Ingatlah bahawa sedikit amal yang tetap adalah lebih utama daripada banyak amal yang terputus-putus. Sabda Rasulullah, "Habbul a'mal ilallah adwamuha wa inqadha." Artinya sebaik-baik amal ditujukan kepada Allah ialah yang kekal sekalipun sedikit. Yang ini buat sikit-sikit dan berterusan. Biarlah anda jadikan wirid anda itu sebagai amalan yang tetap yang anda melazimkan diri membacanya pada setiap hari. Jadikan wirid. Wirid ni artinya tetap. Ya, tetap. Jika luput, mudah pula anda mengqadhakannya sehingga diri anda biasa dengannya dan rajin membuatnya, dan tidak pula anda meninggalkannya kecuali anda uzur saja. Adalah diriwayatkan bahawa sesiapa yang tertidur sebelum baca hizibnya dari Al-Quran, ataupun yang beberapa ayat yang biasa dibacanya sebelum tidur lalu dibacanya pada waktu antara subuh dan zuhur, dicatatkan baginya pahala seperti yang membacanya waktu malam. Katalah biasa bangun malam baca Quran apa semua, lepas itu satu malam tak baca, siang baca sebagai qada yang malam, dapat pahala, ya. Antara zuhur dengan asar. Oleh sebab itu katanya orang yang lazim sembahyang witir malam, kemudian satu malam dia tertinggal, terlepas waktunya, tak siap, boleh. Demikian pula jika ia terhalang bangun di tengah malam disebabkan uzur yang benar, umpama sakit dan sebagainya, lalu ia sembahyang qada pula pada waktu siangnya, maka ia akan mendapat perlindungan Allah pada hari itu. Wallahu a'lam, ya. Tak ada apa-apa. Bolehkah kita mengerjakan salat sunnah rawatib semasa mendirikan salat jamaah? Jawabnya boleh, ya, boleh. Tetapi jangan diselangkan rawatib itu dengan 2 sembahyang, ya. Sebab jamaah sembahyangnya mesti berturut. Jadi rawatibnya dibuat sebelum atau sesudah. Cuma kalau sesudah asar itu tidak ada rawatib lagi, ya. Tapi kalau sesudah isyak ada rawatib. Boleh dibuat yang sudah maghrib selepas isyak, ya. Kemudian semasa hidup seorang hamba Allah telah memberikan rumahnya kepada anak perempuannya walaupun dia mempunyai anak lelaki lain. Pemberian ini adalah secara berakad sahaja dengan bersaksi yang cukup syarat tanpa penukaran nama kepunyaan, ya. Soalan saya dari segi agama, sahkah pemberian secara berakad sahaja? Jawabnya sah. Dalam agama berakad itulah yang penting. Tulisan perkara kedua. Jadi berakad ada saksi, tapi saksi kena cukup syarat. Jangan ada saksi yang ditohmah, yang boleh ditohmah. Jangan ada saksi yang ada kepentingan, ya. Misalnya dia beri pada anak perempuan, yang jadi saksi suami anak perempuan, tidak boleh. Pasal ini saksi boleh ditohmah, berpakat. Mesti cari saksi orang yang tak ada kena-mengena, ya. Mesti ada saksi, ya. Kalau tidak,
Tak boleh. Pasal apa? Semua orang boleh mendakwa. Bila dia dah mati, dia kata, oh ini rumah saya punya, ya. Tapi nama belum tukar. Tapi ingat, dalam dunia sekarang ni atau di Singapura ini ada undang-undang sivil, ada undang-undang apa namanya syarak. Jadi kalau dari undang-undang sivil, kalau nama tak tukar, waris mesti berhak. Jadi katalah, kita kata ini syarak dah kata ini sudah diberi, sudah apa, saksi ada, cuma setakat bertukar nama. Tapi kalau waris kata tidak, kita berdasarkan kepada nama. Ini nama si mati. Mesti nama si mati. Dari segi sivil, dia orang boleh lawan. Ya. Jadi kalau kita nak beri biar clear, terang. Tukar nama, ada saksi, syarak pun sah, undang-undang pun sah. Tak ada siapa boleh dakwa-dakwi. Itu hak awak masa hidup. Tetapi kena pula tanya nanti satu pertanyaan di akhirat. Apa dia? Awak beri ini pasal apa? Itu ada sebab. Tapi kalau awak beri ini kerana nak haramkan yang lain daripada dapat itu, awak benci pada yang lain, ini tak boleh. Waris ini memang Allah Ta'ala jadikan, bukan? Tapi kalau awak kata ini anak memang ada dalam kesusahan, dia ada, kita simpati dengan dia pasal dia sakit ke, dia tak boleh kerja ke, atau dia, ada sebab-sebab yang diakui oleh syarak, tak berdosa. Tapi kerana sebab-sebab emosi saja tidak boleh. Walaupun undang-undang dunia kata sah, tapi akhirat akan ditanya. Sebab Nabi pernah melarang, ya, seorang sahabat yang nak berikan harta pada sebahagian anak. Nabi kata, kau ada anak yang lain? Dia kata ada. Nabi kata, kau suka tak semua anak-anak kau taat pada kau? Ya, saya suka. Kata Nabi, adil pada semua. Tapi kalau ada kelebihan-kelebihan yang tertentu, itu lain. Misalnya anak itu tak boleh bekerja atau apa untuk sesuatu, beri masa hidup. Wasiat tak boleh. Ingat, wasiat tak boleh. Kalau awak kata, kalau saya mati, rumah ini kasih saya pada anak saya, itu tak boleh. Pasal wasiat tak boleh untuk waris. Tapi beri masa hidup, awak bebas, awak punya harta. Itu walau macam mana pun ini jawapan saya. Tapi bila nak buat ni semua, kena jumpa orang-orang yang faham perkara ni. Jangan buat tentu hara, nanti awak dalam kubur susah, orang dalam dunia pun susah. Kecoh, gaduh apa semua gitu ni kan. Pasal kita buat tak clear, tak terang. Oleh sebab tertentu, boleh tak si pemberi mengambil balik pemberiannya daripada anak perempuannya? Boleh. Katanya pemberian anak ke pemberian bapa atau emak kepada anak, boleh bapa dan emak itu ambil balik, selagi barang itu mesti ada dalam tangan si anak. Kalau anak sudah beri pada orang lain, atau anak sudah buat urusan, tak boleh ambil balik. Hanya yang boleh ambil balik itulah bapa ambil balik pemberian dari anak, atau ibu dari anak. Tapi anak sudah beri bapa, tak boleh ambil balik. Suami kasih isteri, tak boleh ambil balik. Isteri kasih suami, tak boleh ambil balik. Hanya bapa dengan anak memandangkan darjat ibu bapa itu tinggi. Dan segala nikmat yang ada pada anak itu pun sebabnya dari ibu bapa juga. Itu saja diberikan keistimewaan, itu pun selagi barang itu ada pada anak. Kalau dah beri pada orang lain, habis. Wallahu a'lam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna faqih ahlana wa kharabatin lana fi dinina ma'al qudri min dhalika rabbi wafiqna wa fiqhum lima tarfudi qawlan wa bi'alan karama warzuqil kulla halalan darima wa qilla khiyarana wa khairin wa kulli syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa qirratul min qalbi wa qdi 'anna rabbana kulla duyun. قابل أن تأتينا رسل المنون ورسل أكرم من فتر وضراب الله تغفر مستغفر من الحق دعانا والوفاء بكتاب النبي للناس شفاء على الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغراب والحمد لله رب العالمين.